Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat liqad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Ayat ni. Dan kesinambungan ataupun sambungan ayat ni. Law anzalna. Ha, ayat ni lah sambung dia tu tuan-tuan sekalian. Ayat ni saya tengok boleh juga kita nak pakai untuk nak berubat boleh juga. Saya tak arti berubat saja, saja maklum lah. Lagi tuan-tuan kata yang budak-budak hak speech delay, budak-budak yang lambat bercakap ni, lambat bercakap, baca ayat ni tuan-tuan sekalian. Jari dia ni letak di lidah tu, tuan-tuan baca, hinggut sikit lidah dia. Law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Saya duduk dengar ada satu syekh, syekh Arab ni duduk baca dekat budak yang memang daripada kecil bisu tak boleh bercakap. Kan? Dia pun masuk lidah tu, lepas tu dia tepuk-tepuk kepala budak ni, dia baca law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin, apa semua tu. Lepas tu dia suruh sebut Allah, dia kata. Budak ni pun tu boleh sebut Allah. Boleh faham tuan sekalian? Tonton balik try tengok. Kan? Try hak boleh bercakap bisu. Ah, maknanya ayat tu silap. Jaga leklah kan. Jadi takut juga macam tu kan. Dia kata hang ni cakap pandai main lidah, hang baca pula celah-celah tu, baca-baca bisu tu weh. Ah, tonton salah kat saya. Panggil nak kena panggil ceramah kali kedua pula, nak kena perbetul balik lidah dia. Ha tak hak ni kan. Sebab apa? Sebab Quran ni Allah Taala sebut wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin. Allah Ta'ala buat turun Quran ni menjadi syifa, menjadi penawar pada kita. Cuma kita yakin ataupun tak yakin yang tu aja, tuan-tuan sekalian. Kan? Kalau kita yakin betul-betul, tawakal betul-betul, selesailah. Masalah dah kita tak yakin. Kan duk sakit perut ni, pembik ubat, tak kena duk baca, jumpa tok guru ramai dah, pegang baca lah macam-macam. Tak apa nak kena agak, hak aku duk nampak bomo siam kampung kalai ya. Dia nampak yang tu, mesti dia tak yakin tuan sekalian. Ha, jadi pi kat bomoh siam tu, dia pi tu dengan dia duduk yakin lah. Tak jumpa bomoh lagi, perut sikap sihat dah. Tuan-tuan, macam kita duduk pi hospital lah contoh dia kan. Kita nak pi ambil ubat ni, demam korak tak sanggah dah. Pasal aircon balai ni kuat sangat. Dia keluar-keluar bagi esok demam korak lah tu, jom pi hospital. Pi hospital tu pun, bau ubat di hospital tu pun, lega dah. Tak jumpa doktor lagi. Okay? Kan jumpa-jumpa doktor, doktor tanya, pakcik sakit apa? Dia kata, tadi pasal sobat sejuk ni masuk, okey dah. Eh, tak ada nak cucuk lagi, sihat dah. Pasal apa? Yakin. Kata bila pergi jumpa doktor, ubat tu nanti dia jadi mujarab dekat kita. Kalau kita yakin dengan Quran, macam tu tuan-tuan sekalian. Kan? Kita pernah, apa nama, ketika mana berhadapan dengan makhluk halus. Hari tu saya pernah cerita kepada tuan-tuan hari tu ni. Waktu 12 Mac 2021. Kan? Waktu nak masuklah hutan, kan kita duk minta tolong buat semua ni, Tok Nek, cucu nak tumpang lalu buat semua. Tengok-tengok pongkok duk beringgut, nak kata maknanya Tok Nek bagilah lalu. Tengok-tengok tu beruk yang duk ringgut. Tok Nek dia beruk, tuan-tuan sekalian. Ingat dah tu? Lagu tak ingat ni, tobat tak ingat dah. Bayangan PKP apa semua ni. Kan? Tuan-tuan sekalian. Jadi, kalaulah kita berhadapan dengan makhluk halus dan sebagainya. Tadi Tok Imam kita ada baca, tuan-tuan sekalian. Apa dia? Iaitulah bacalah lepas daripada semayang. Siapa mengajar ubat pula kat orang. Lepas daripada semayang subuh dan juga semayang maghrib. Kan? Yang ni hadis sahih. Kita duduk dalam keadaan menghadap ke arah kiblat. Kan? Lepas daripada semayang, duduk keadaan menghadap mengarah ke arah kiblat. Dan kaki kita, sanin rijalaihi. Kaki kita ni jangan duduk kepak, duduk bersilah. Maknanya duduk macam mana masih dalam semayang. Maka Nabi kata apa? Jangan bercakap lam yatakallam. Jangan duk bercakap dengan orang lagi. Bacalah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir 10 marat. Baca tak tadi tuan-tuan sekalian? Lagu tak apa baca duk lena ya. Kesian kata imam berderas seorang-seorang. Kan? Duduk macam mana lepas sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. La ilaha illallah. Baca tuan-tuan sekalian. Jangan duk menyembang dengan orang lagi. Kaifiat dia Nabi kata jangan duk sembang dengan orang lagi. Duduk macam mana cara duduk dalam sembahyang. Kita duk tahiyat akhir ke tahiyat awal, kan ada orang yang tak boleh nak kepak kaki, dia duk macam tahiyat awal, tak ada masalah. Dan ni kita duduk jangan duk bersilah ya. Kan? Hal lagi karut lagi bersilah-silah, pergi letak kaki atas kepala bau kawan, tu lagi karutlah. Kan? Duk
Dan baca yang tu. Tuan-tuan tahu dah apa kaifiat dah Nabi habaq ni? Hani yakin ni apa kaifiat dia ni? Nabi kata apa? Nabi kata syaitan pada hari itu tidak ada ruang untuk nak mengganggu gugat kita ni. Tak ada ruang. Syaitan nak kacau tak boleh. Sedangkan dalam Quran, syaitan di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala dia berjanji kepada Allah. Dia kata aku akan kacau anak Adam ni ketika mana dia dikeluarkan daripada syurga. Dia habaq kepada Allah Taala, dia kata aku akan summalaatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Dia kata ya Allah, aku nak minta satu ya. Ni syaitan minta doa kepada Allah. Apa dia? Aku akan kacau anak Adam ni daripada min baini aydihim, daripada depan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. Syaitan akan kacau kita. Tapi apa perisai dia, apa hisan dia, apa pendinding dia, Nabi dah habaqlah. Nabi kata apa? Lepas daripada semayang maghrib, lepas daripada semayang subuh, jangan lupa, jangan tinggal yang kata 10 benda ni. Apa dia? Iaitulah la ilaha illallah, baca sebanyak 10 kali. Boleh faham tak sekalian? Kita dah kira-kira bagi-bagi salam, assalamualaikum. Dia kira nak kali tengok orang belakang. Tak tahu pasal apa. Dia jadi perangai hebat tu, tengok orang belakang, tengok siap dengan tengok bawah lagi. Lepas tu duduk geleng kepala pula. Kawan hak duduk belakang tu, ah aku dah rupa rokaan tau, jahanam. Lepas tu duduk cover dengan kawan ni. Lain kali dia pun angkat kunut waktu maghrib, entah sekalian. Lepas apa kawan tu duduk usah dah. Kita jenis lagu tu. Memang jadi biat daripada dulu dah. Dia kali-kali belakang, dia kira nak ngelonsong ke belakang. Betul tak? Apa gunanya orang buat ni dengan tarik ni apa semua ni? Duduk betul-betul lah. Dah, dia kali-kali dia kira nak menggelonsong ke belakang pun tak. Tuan-tuan, waktu maghrib, waktu subuh. Baca yang tu. Nabi kata apa? Akan digugurkan 10 dosa-dosa dia. Akan dinaikkan darjat dia 10. Dan juga, setan tidak ada ruang. Dia akan menjadi hirzun. Dia akan menjadi satu perisai. Setan nak kacau dia tak boleh. Jadi banyak-banyaklah kita baca tentang ni ayat Quran, hadis Nabi apa semua ni, baca dan yakin. Sebab kita baca tak yakin, tuan-tuan sekalian, kita serupa dengan bewak ya, kita pun. Kita mahal pun kasang sebut dengan bewak ni. Kan? Jumpa-jumpa hantu kita pun nak lari, yang hantu pun nak lari tengok kita ya. Pasal dia tengok, oh kata imam ni apa dia ni memang dalam dah dah baca la ilaha illallah. Kita jumpa-jumpa dia kira nak cungit lari. Syaitan pun nak cungit lari. Bila dia tengok kita nak lari, dia kata cantik kawan ni sebenarnya takut kat aku. Lama nak? Macam mana kita nak pi inilah, kita nak pi Mina nak darah orang lah. Tiba-tiba bewak melakukan lintas hormat di hadapan kereta kita. Lalu kita patah balik sampai bewak tu patah balik sampai duduk garu kepala. Siapa bewak sebenarnya ni? Lama nak benda ni? Lagu tak apa faham ya. Allahu Akbar. Bacalah ayat Quran dan yakinlah dengan ayat Al-Quran Al-Karim.